Canados, please get ready. What's your name? How? And now? Yes. It's a party. Oh.
Jangan pek dia lah. Luka aku. Luka aku dan pek dia. Luka aku. Hei nanti ni kan lain cerita. Luka aku eh. Baba, baba. Ayah baba. Baba offside. Baba offside itu ayah. Ya asyik bebek tu. Lupa aku. Apa leh? Berikan hello. Eh, lumia mana? Eh, CSO lumia mana? Ini macam hello tu, GMSO eh. Ha, bowling ball tau, na hot due tu. Eh, Durge, Durge, Durge. Eh, katanya Durge yang tengah tu. Eh, Durge, eh. 14 hua. Bawa gil, eh, sapas baban pas kapin. Eh, Martin kai, eh, luka pun. Asal noy kau hiwa. Tang. Walauin bal mu, sambil suka wangi. Bal pul lah, bal pul lah. Relax. Come on, come on!
Mohila.